Ini kitab Penawahati muka surat 17. Surat 17 baris yang ke-11 daripada atas. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin. Bermula mensyukurkan ini anggota. Mensyukurkan ini anggota, yakni anggota faraj. Bermula mensyukurkan ini anggota, memelihara daripada yang diharamkan. Itu mensyukuri ini anggota kemaluan faraj. Mensyukuri, memelihara daripada yang diharamkan. Dia mensyukuri nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita gunakan nikmat pada jalan yang dijadikan kerananya. Jangan gunakan nikmat kepada perkara yang tidak dijadikan kerananya. Ha tu asal dia. Tetapi bila sebut mensyukuri sini, memelihara daripada yang diharamkan. Bukan kata menggunakan kemaluan ni pada barang yang dijadikan kerananya. Apa dia? So, untuk kita berkahwin, untuk melahirkan anak, ummah yang ramah pada Nabi SAW, dan anak tu akan jadi bekalan kepada kita. Itu dia mensyukuri. Tetapi dalam kitab ni, mensyukuri memelihara daripada yang diharamkan. Sebab kita mensyukuri dengan bahawa kita menggunakan nikmat pada jalan yang dijadikan kerananya, lebih mudah nak banding daripada mensyukuri dengan bahawa jangan pelihara daripada melakukan yang dilarang dengan nikmat Allah tu. Pandai ni. Kita contoh nikmat mata. Mensyukurinya, gunakan mata untuk perkara yang dijadikan kerananya. Apakah perkara yang dijadikan kerananya? Kerananya illa liya'budun. Itu kerana hikmah Allah jadikan kita ni illa liya'budun. Itu hikmah dia. Mengabdikan diri akan Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa? Mata ni guna hak Tuhan suruhlah. Tengok Quran, tengok kitab, tengok jalan ke masjid. Lepas tu jangan tengok hak Tuhan larang. Jadi antara tengok hak Tuhan suruh dengan jangan tengok Tuhan larang ni, lebih payah lagi jangan tengok hak Tuhan larang. Macam lidah. Tuhan jadikan lidah kenapa? Illa liya'budun. Dengan bahawa kita gunakan lidah untuk baca Al-Quran. Kita gunakan lidah untuk berzikir, untuk mengajar, untuk suruh makruf cegah mungkar. Itu kegunaan lidah. Itu mengabdikan diri kepada Allah. Hak tu kadang-kadang mudah kita buat, tapi memelihara daripada perkara yang diharamkan. Jangan mengupah. Ha ni payah. Hak pelihara ni payah. Apa tu dia cerita hak memelihara. Itu mensyukuri. Memelihara daripada yang diharamkan. Dah guna faraj ni untuk apa? Berkahwin, dapat anak, bertambah ramai umat Nabi. Nabi berbangga di hari akhirat. Melahirkan anak. Anak mengabdikan diri akan Allah. Jadi bekalan kepada kita. Itu. Hak mensyukuri nikmat faraj. Kemaluan. Tapi dia mari sini. Memelihara yang diharamkan. Dia gitu belaka. Mensyukuri nikmat mata. Dengan bahawa memelihara daripada melihat yang diharamkan. Mensyukuri nikmat telinga. Dengan bahawa memelihara daripada mendengar yang diharamkan. Kalau lidah, memelihara daripada berkata-kata yang diharamkan. Dia kira tu. Mana ni? Sebab kita syukur ni, gunakan nikmat pada jalan yang dijadikan kerananya, mengabdikan diri kepada Allah. Dan jangan menggunakan nikmat pada perkara yang dilarang. Tapi dalam kitab kita ni, didahulukan kepada memelihara daripada yang diharamkan. Mana contoh yang diharamkan? Seperti zina. Itu zina. Dan liwat. Zina, liwat. Itu semua zina fahisyah. Innahu kana
fahishatan wa sa'a sabila fahishah, dan sejahat-jahat pekerjaan. Pandai ni zina. Sebab itulah zina ni bukan Tuhan larang zina. Tuhan kata wala taqrabuz zina, jangan kamu hampiri. Hampiri pun jangan dah. Sebab apa? Keji sangat zina ni. Dia dosa zina, dosa besar. Kemudian daripada dosa zina ni, dia akan timbul dosa-dosa yang lain pula yang mari daripada dosa zina tu sendiri. Yang mana zina ni menjatuhkan maruah bukan setakat diri kita, menjatuhkan maruah ibu bapa. Faham tak ni? Sebab tu orang yang berzina dengan anak dara orang, dia wajib kena minta maaf dengan ibu bapa anak dara tu. Ibu bapa dia kena minta maaf. Apa kau nunggu-nunggu dengan bapa dia, kita berzina dengan anak dia, maruah keluarga dia tak mana. Itu dosa dengan anak Adam, dia panggil. Dosa dengan anak Adam. Lepas tu lepas-lepas dah, pergi jumpa mak ayah dia lah. Pergi jumpa mak ayah dia kok. Tak ada lah senapan patah, tak ada lah. Parang ada. Setakat parang tu ada lah. Senapan patah mungkin tak ada. Kalau ada senapan patah, hok misal pula cokeng tu, waktu sedang molek tu. Senapan patah ada, misal pula cokeng. Gitu. Bila awak berzina rasa? Masa muda-muda dulu. Tak apalah, tunggu je ayah haji. Ayah haji bang minta maaf. Ni pun keluar dengan apa patah lah jawapan dia. Memang wajib kena minta maaf. Tetapi agak mustahil untuk kita minta maaf. Sebab apa? Mudarat. Itu dinyatakan dalam kitab Minhajul Abidin. Itu mudarat. Lepas tu macam mana? Dia ada jalan dia lah pula. Tapi memang jalan asalnya minta maaf. Jalan asal minta maaf. Tapi nak minta maaf tu dalam kitab Minhaj agak mustahil. Sebab akan jadi mudarat. Akan jadi kemudaratan yang lebih besar. Akan menghuru-harakan keluarga. Dan mungkin yang perempuan yang diberzina tu mungkin sudah berkeluarga sendiri apa semua. Kalau diminta maaf, cerita benda seumpama tu memang akan jadi mana porak peranda. Maka ni dia tak boleh nak minta maaf. Tapi jalan asal memang minta maaf. Itu jalan asal. Tapi syarat ni pula jalan tu tak mampu kita sempurnakan, kita lalui, ada jalan apa? Alternatif. Ada jalan alternatif. Macam mana jalan dia nak bertaubat. Sebab nak minta maaf memang tak boleh. Dan kita ambil isu sepanjang. Pandai ni. Tapi nak ceritanya, kenapa minta maaf ibu bapa? Sebab zina ni menjatuhkan maruah keluarga, menjatuhkan maruah ibu bapa. Panjang bicara bab zina ni. Pandai ni. Yang mana Nabi kata tidak akan berzina seorang berzina dalam keadaan dia beriman. Orang beriman tidak akan berzina. Orang yang berzina tu bukan orang yang beriman, bukan orang beriman yang sempurna. Bukan makna orang berzina bukan orang beriman dengan makna kafir, bukan. Tapi dengan makna dia bukan orang mukmin yang sebenar. Bukan orang mukmin yang sempurna. Bukan orang mukmin yang sempurna. Yang mana apabila meluasnya zina, meluasnya riba, meluasnya zina, meluasnya riba, akan turun musibah balak daripada Allah Subhanahu wa taala. Zina satu, riba satu. Dua perkara. Masa kita ni dua-dua ni kok gitulah. Yalah. Zina, riba ni benda yang kabair, dosa besar belaka. Riba Allah tak isytihar perang. Tapi manis-manis je kita terbabit dengan riba. Walaupun kita orang duduk semayang majlis surau sekali pun manis-manis je. Padahal ni, ni dua perkara yang sangat besar. Berleluasa dua perkara ni gak, akan turun balak musibah daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita kata tak ada aman damai je Tak ada balak musibahnya. Dia ingat ke balak musibah ni hanya semata-mata gempa bumi gitu. Dia ingat. Yalah, dengan kehidupan kita, dengan kehidupan yang agak sukar,
kehidupan yang agak sempit ni bukan sempit semata-mata dari segi duit, sempit kehidupan kita, masa kita sempit, hati kita sempit. Tanda ni duit banyak, banyak duit, menambung-nambung duit. Hak dalam bank tu, hak dia belaka lain daripada hak orang tu. Lain orang lah, hak dia belaka, tolok-tolok orang lain, hak dia belaka. Tapi masa sempit, untuk keluarga tak sempat, untuk mak ayah minta maaf lah, tak sempat. Bukan untuk mak ayah, untuk anak bini di sendiri pun masa sempit, hati sempit, tak luah. Walaupun nampak rezeki tu luah. Ada ni. Itu semua adalah musibah balak daripada Allah Subhanahu wa taala. Zina, riba yang berleluasa. Dia bab zina ni, kita ni hak jenis tok-tok ni tak terbabit dengan pihak-pihak hak berkenaan tu lah. Kalau sekolah, ha, tak terbabit dengan hak hak disiplin, tak ada cakap dengan hak pejabat agama, tak ada cakap dengan bala polis. Oh, kalau cakap dengan puak-puak ni, oh, cakap dengan guru disiplin sekolah, Allah, dia kata. Ni main-main je, main-main je, bawa tangga sekolah gitu je. Bila tangkap, cerita pada mak ayah dia, mak ayah marah pada cikgu. Dia kata, bukan mak ayah, bukan nak saya seorang buat gitu. Bukan nak dia seorang. Bukan nak dia seorang. Anak lain buat juga. Oh, dah takkan anak orang lain. Apa takkan anak dia je? Bagus punya mak. Mak pun rambut kuning juga. Apa ada ni? Kalau kita cakap dengan orang-orang hak berkenaan dengan hak disiplin ni. Ni kita dejik surah. Kita dah dengar cerita gitu. Ada ni. Kau macam orang-orang ceramah motivasi. Macam mana gejala zina. Ada ni. Tu hak di antara dosa-dosa yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya orang yang berzina. Itu di antara golongan yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan liwat. Itu lagi belum lagi berzina, kemudian hamil lagi panjang pula lah cerita dia, panjang. Hamil anak tidak sah taraf. Tak libingkan kepada lelaki itu. Walaupun lelaki itu berkahwin dengan ibu tu kemudian sekalipun. Tidak sah taraf. Faham tak ni? Tidak sah taraf. Dia bukan mana kalau dengan lelaki itu jadi umpama ayah tiri saja. Bukan ayah nasab. Faham tak ni? Bukan ayah nasab. Kan kita ni ada kan secara nasab, secara musaharah. Musaharah ni berambil-ambilan. Ambil anak, mak ayah mahram. Ambil mak, anak mahram. Itu musaharah. Pandai ni. Hak nasab ni, hak sotara atau panggil nasab. Mana ayah tu bukan mahram bin nasab. Bukan. Mahram bin musaharah. Sebab lelaki tadi tu, mak budak ni dia kahwin. Tapi sebenarnya, budak ni, daripada dia juga. Tapi, apabila hamil bukan datang daripada pernikahan, maka tidak diiktiraf pada syarak. Maka tak ada sangkutan nasab. Bila tak ada sangkutan nasab, hak bak wali nikah, bak pusaka, tak ada kaitan lah. Satu laginya, hak sebelah, hak musaharah ni, dia hanya mahram setakat dia je. Kan dah ni? Kalau macam contoh, ayah tiri, adik-beradik ayah tiri, mahram tak dengan anak tiri? Tak. Ini sama lah ni. Adik-beradik ayah tu, macam pak saudara lah. Tak, bukan mahram. Sebab dia musaharah, bukan nasab. Kalau nasab, barulah adik-beradik, semua tu mahram belakang tu. Hak nasab, hak musaharah tidak. Tak ada ni. Dia tak sama tu. Kau tahu jadi macam mana pula tu.
nak bengkang tak boleh. Nak diwali nikah tak boleh. Kemudian benda ni hak pusaka tak boleh. Kemudian kalau menantu-menantu, bukan mahram dia. Padah ni. Sebab dia bukan nasab, dia musahara. Kan kita kan mertua tiri. Padah ni. Jadi isteri kita tu mahram dengan pok mertua ayah tiri tu, mahram kerana musahara. Bermahram pada musahara. Isteri dia ni berkahwin dengan lelaki ni. Oh, tak jadilah sebab lelaki melelaki. Apa ni pula tu ni? Nak jadi ni. Faham tak ni? Kalau hak tiri sungguh, Jadi, kalau ayah tiri, anak lelaki. Ada? Jadi, hak menantu-menantu eh. Menantu tiri, mahram ke dah? Dah. Sama juga dengan ayah tadi tu. Sebab apa? Sebab ayah tiri dengan anak lelaki, dia mahram dengan musaharah. Bukan dengan nasab. Kalau mahram dengan nasab, anak kita, isteri dia, mahram kita lah. Pandai ni? Kan kita kan, kalau mertua tiri kan tak boleh salam kan. Orang kita tahu belakang tu. Tahu tak boleh salam. Kan dia mahram isteri kita, dia mahram suami kita, mahram dengan musaharah. Bukan dengan nasab. Dia tak sama. Ada ni? Jadi kalau lelaki ni walaupun berkahwin dengan ibu tu, dia bukan mahram dengan nasab. Dia umpama bapak tiri je. Dia umpama bapak tiri. Faham ni? Adik-beradik dia tu tak ada kena-kena dengan anak ni. Bukan jadi macam anak saudara. Hak jadi mahram bukan. Sebab dia bukan dengan nasab. Atau kata berpanjangan. Sekarang ni pula orang nak tukar pula, nak bengkang dengan ayah tu. Ini cerita lelaki tu hak sebenar, hak tu yang berzina dengan ibu ni. Sama telah pula hak tak ada kena-kena, hak jadi pok sanggup. Sama telah lah jadi pok sanggup tu pula. Hak ni dak ni memang lelaki tu. Ada ni. Dia berkahwin segera. Lepas daripada 7-8 bulan lah, 6 bulan 7 bulan dia melahirkan anak, boleh bing kau dia lelaki tu lah. Hak tu hak tak tahu, hak ni tahu dah. Sebelum berkahwin tu lekat perut dah. Tak boleh bing juga lelaki tu walaupun 7 bulan 8 bulan pun. Kau kata 6 bulan tu. Hak ni hak tak tahu. Hak tahu dah ni. Kenapa berkahwin? Kerana sudah hamil. Tidak boleh bing kau lelaki ya. Dan ni. Tapi sekarang ni dia nak sembunyikan supaya anak tu tidak malu. Kalau binti Abdullah bin Abdullah ni, dia malu budak tu. Yang salahnya mak ayah. Kita nak tutup malu budak tu. Kita bingkan kepada, itulah hak kata, hak kahwin kemudian tu. Banyak masalah kemudian tu. Masalah wali kalau anak perempuan. Masalah pusaka. Dia tak layak timur pusaka tu daripada hak lelaki tu lah. Daripada hak mak dia, dia boleh timur pusaka. Hak mak dia tu, dia boleh timur pusaka. Hak daripada lelaki tu. Tak ayah tiri dia tu. Sebenarnya bukan ayah tiri, memang dia tak nak daripada doktor, tapi hukumnya ayah tiri lah. Dia tak ada timur pusaka. Kalau bagi pusaka pula, dia pula anak sulung pula, lelaki pula, mana-mana tu panjang lagi tu. Ada pun cerita lagi bak mahram yang lain. Mari daripada zina. Sebab itulah Allah Ta'ala larang hampiri zina. Di sekarang ni banyak perkara-perkara yang mendorong kepada zina. Memanglah hukum dalam agama kita hudud. Dalam bab zina ni agak memperingatkan. Tetapi sebelum kita nak menghukum, kita kena ubah dulu. Dan ni bi'ah suasana masyarakat. Masyarakat sekarang ni sudah tidak ada dah malu lelaki dengan perempuan. Boleh bergurau senda. Macam sama-sama je. Kalau kita tengok budak-budak kan, dia masuk program kapung. Budak-budak terpelajar tu lah. Masuk program kapung ni. Ambil khidmat masyarakat. Dia boleh bergurau macam sama-sama jenis je. Cokek mun cokek pakar tu dong. Boleh cokek lah. Boleh gurau. Ke budak-budak learning dia lesu nafsu tak ada ke macam mana? Dia lesu gitu je.
Dia boleh bergurau macam sama-sama sama-sama lelaki dengan lelaki dia buat. Ni semua dia akan mendorong. Dia kena jaga waktu dulu. Kena jaga waktu. Ada ni. Kena beri pemahaman agama tu boleh. Ini hak dorongan-dorongan kepada zina. Hak tu kena tutup waktu dulu. Jaga waktu dulu. Ini hak ni tanggungjawab besar kepada pihak kerajaan ni. Sebab mereka lah yang paling besar peranan untuk memastikan bahawa tak berlaku ni percampuran apa semua, pergaulan bebas apa semua. Bila nak selamat daripada zina, bukan daripada jalan nikah, bukan daripada wati syubhah, ataupun bukan melalui milik. Kalau hamba tu atau melalui milik dan liwat dan mengeluarkan air mani, itu semua di antara perkara-perkara yang diharamkan, yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Liwat dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Mengeluarkan mani dengan tangan, itu dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Liwat ni lelaki dengan lelaki, itu liwat. Musahaqah pula, perempuan dengan perempuan digesek-gesek-gesek, itu perempuan sama perempuan dipanggil musahaqah. Hak liwat ni lelaki dengan lelaki, dan juga lelaki dengan perempuan hak kut jalan belakang, itu liwat. Yang mana liwat dari segi hukum hududnya dihukumkan seperti zina. Dia ada muhsan, dia ada hak tidak muhsan. Itu hak pandangan yang muktamad. Bahkan ada pandangan orang liwat ni tak ada, dia belum berkahwin ke, selepas berkahwin ke, dia kena rejam sampai ke mati. Itu setengah pandangan. Tapi pandangan yang muktamadnya, liwat macam zina juga. Dia ada kalau muhsan, kalau tidak muhsan macam mana. Dia ada hukum sama macam dengan zina pada masalah hukum hudud. Dan mengeluarkan air mani lain daripada tangan isterinya dan jariahnya. Lain daripada tangan isterinya dan jariahnya, bukan dan jarinya tu, dan jariah, hamba perempuan. Jadi hak saya ni pun jarinya, tapi hak saya ngajinya jariahnya, hamba perempuan. Kalau dia mengeluarkan mani dengan tangan isteri, hak tu halal. Mengeluarkan mani daripada tangan hamba perempuan, hak tu pun halal. Hak ni mengeluarkan mani dengan tangan sendiri, hak Nabi kata la'anallahu man nakaha biyadih, melaknat oleh Allah Ta'ala akan mereka yang berkahwin dengan tangan. Berkahwin dengan tangan, hak akad nikah tu lah, hulur tangan, saya nikahkan kamu gitu. Hak tu man nakaha biyadih, siapa yang berkahwin dengan tangan, kau akan berkahwin dengan tangan kan. Kan tu imam ambil tangan pengantin tu kan, saya nikahkan kamu, saya terima, bukan dengan tangan. Yang bukan masuk tu. Tu tangan tu tak pegang pun tak apa . Faham, nikah tangan, nikah hak masa akan nikah bukan mengeluarkan mani dengan tangan sendiri, dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan memelihara ini anggota, ini faraj, daripada yang syubhah, seperti jimak pada nikah yang batal. Jika taklid ia akan yang berkata dengan sah nikah itu, dan jika tiada nescaya adalah ia haram, bukan syubhah. Hak syubhah. Syubhah ni dia berkahwin. Tapi berkahwin yang mana setengah ulama' mengatakan sah. Setengah ulama' mengatakan sah. Contohnya, kalau mazhab Hanafi. Dia mazhab Hanafi, mazhab Maliki. Dua-dua ni, mazhab Hanafi tak syarat wali. Mazhab Maliki tak syarat saksi. Dia gitu. Mazhab Maliki, ada wali nikahkan, esok baru beritahu kau orang. Saya semalam nikah dah anak saya dengan siana-siana tu mazhab Maliki. Tapi waktu maknanya apa ni? Jadi kita dalam bab bodoh, dalam bab kemaluan ni, dia kena cermat.
dia kena cermat. Kalau pandangan kata macam mazhab Syafi'i, wali wajib, saksi wajib, kita pakai hak ketat sikit lah. Jangan kita, ah, kita cari jalan mudah, eh? Cari jalan mudah. Ay, wali dia payuh sungguhlah, eh? Kita pakai saksi sudahlah. Lepas tu, pakai saksi je, pakai saksi je. Wali-wali tak ada. Pakai mazhab apa? Mazhab Hanafi. Ha, tu. Pandai ni, ada sedikit. Sah. Itu tak, kalau kita taklid dengan pandangan kata sah, tak panggil zina, tapi syubhat situ. Pandai ni. Bukan lari-lari dah dah ni, tak lari dah. Hak lari tu, maka lucu. Hak wali tu, dia pun cari wali, lantik wali lain. Hak tu hak lari. Hak lari lebih daripada dua marhalah. Ni dah, tak payah lari. Susah. Kita cari saksi sudah. Kita laki puan, kita nak sama nak. Sibuk apa kau tua, bukan dia nikah. Kita nikah. Buat gitu. Ini panggil ni, syubhah. Syubhah. Eh, kenapa kamu berkahwin tanpa wali? Eh, saya tak ada wali pun, saya ada saksi. Lepas tahu pakai mazhab mana? Mazhab Hanafi. Tu. Dia tak cermat, awak panggil. Tak cermat. Jadi dalam bab kemaluan, bab bodoh, dia kena cermat. Kalau pandangan tu kadang-kadang batu sunnah tu, dia cermat sangat dalam bab ni. Pada ni, dia cermat. Sehingga kan setengah tu, kalaulah wali telah menyerah. Sudah menyerah kepada hak wali, hak dia wakil dah. Sebab tu apa? Suruh keluar wali tu daripada majlis tu. Tak payah dah. Tapi dia beringat begitu benar ni dalam bab ni. Dah diserah dah wali dia kepada imam contohnya. Okey lah di situ pun. Ada ni. Dia tu tak boleh sebab wali tak boleh, tak boleh ada di situ, tak boleh ada saksi. Kita nak pakai saksi dia, tak pakai saksi orang lain kan? Tapi dia setengah tu dia cermat. Dia kata moleklah dah awak serah dah wali kepada saya sebagai imam. Awak masa akad nikah. Jadi suruh keluar. Dah payah tu. Tu takut sangat tu. Dia takut sangat. Sebab dia kata wali suruh tugas, suruh wali kepada imam. Wali tak boleh ada saksi. Dah apa siapa ambil wali tu sebagai saksi? Saksi orang lain kan? Kerana surat dia dah tu kan, empat saksi daripada pihak lelaki, empat saksi daripada pihak perempuan. Banyak mana yang saksi? Lapan. Dua jadi lapan. Saksi duanya jadi lapan. Hak lapan tu hak dalam surat. Lepas tu saksi sebenar tu ada saksi je tu. Tu kan dengar tu. Lepas ni kau siapa pakai speka? Nak masuk-masuk. Biar bunjelah nyata. Jadi saksi. Betul kau persoal ustaz, saksi dalam surat tu di pasik saksi tu. Oh dah surat. Dah surat tu lapang tu kan kata. Tak kan tempat tak ada dua orang hak ade. Ha tu hak lapang tu, hak ramai-ramai tu pula. Hak dalam surat tu hak rasmi. Jadi dia takut wali jadi saksi tidak. Tapi siapa takut gitu dia suruh wali tu tak ada dalam majlis tu. Majlis akad nikah sebab wali telah serah walinya kepada imam. Nah tu tak ada masalah tu. Tapi nak ceritanya ada sesungguh tu ditakut pagi tu pun. Sebab apa? Ini bab generasi. Ini bab generasi. Ini bab selama-lama keturunan. Nasab ni. Dia nak jaga. Jangan perih daripada hak yang syubhah. Dia kata jimak pada nikah yang batal jika taklid ia akam yang berkata dengan sah nikah itu. Jadi batal tu batal pada setengah pandangan lah. Tapi dia taklid pada hak sah lah. Contohnya dia taklid mazhab lain. Ini cerita ilmu ni. Kalau buat gitu kena takak lah jawapan dia. Kena takak. Tak ada surat, tak ada apa. Dia pun cah khalwat. Kan? Bila? Itu kena jaga belakang lah tunya. Itu kena jaga. Bukan kata daripada yang haram. Dan juga daripada yang syubhah. Wallahu'alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ftah alaina futuhal arifin. Allahumma allimna ilma akdamin wa fahimna famasabikin warzuqna riqat talibin. Allahumma zidana ilma wa alhikna bis salihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah.